Wow! Sarap! Para siyang kwantino, para siyang langka. Langka siya. Bilib lagi ko durian ini pada amuk-amuk selut. Kuai pada mau apa first time? Ini sebelah mak kuai dulu. Ada yang nyuruh anak, direct. Kira-kira awak mungkin mau dah berdaya. Tapi aku mau bukit dan turun. Tapi aku mesti orang berdaya, mendapat kaki. Hapus dengan kaki. Kira-kira. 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 Kira